dimulakan dengan berita ini. Mulai hari ini, Majlis Daerah Segamat dinaik taraf kepada Majlis Pembandaran Segamat. Naik tarafan itu selepas pihak berkuasa tempatan PPT daerah itu memenuhi kriteria yang digaris Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Pengisytiharan tersebut juga sebagian proses transformasi menjadikan Segamat daerah maju menjelang 2020. Dalam alam baru abad ke-21 ini, fungsi serta peranan PBT sudah berkembang dan menjadi lebih besar. PBT berfungsi dan beroperasi sebagai sebuah kerajaan sesuai dengan julukannya seperti kerajaan selaku kerajaan yang ketiga. Menteri Besar Johor Dato' Sri Mohd Khalid Nordin yang ditemui pada Majlis Pengisytiharan Majlis Pembandaran Segamat menambah PBT harus beroperasi sebagai sebuah kerajaan sejajar tuntutan semasa yang memerlukan kualiti perkhidmatan berkesan. Sebuah PBT juga perlu memberi keutamaan terhadap isu masyarakat dan bukan hanya fokus terhadap kerajaan negeri, kontraktor atau pihak berkepentingan lain.